antara arahan Allah dalam Quran antara Allah Taala sebut ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara sampai habis antara Allah Taala kata wahai orang-orang yang beriman arahan ni untuk orang-orang yang pegang tanggungjawab siapa Hantan, yang tanya pegang tanggungjawab ayah ha? yang paling banyak paling banyak ayah suami Allah Ta'ala panggil kita dalam Quran wahai orang-orang yang beriman lindungilah diri kalian wa ahlikum dan ahli keluarga kalian nara daripada api neraka tanggungjawab siapa ayah untuk memastikan anak-anak tidak melakukan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dosa paling besar tuan yang paling banyak manusia boleh buat? Paling besar. Dosa yang paling besar yang paling banyak dilakukan oleh manusia pada hari ini dan hampir ada di dalam setiap rumah ialah dosa meninggalkan solat. tinggal semayang tak usah sembang lah tuan-tuan kita main masjid ni saya yakin ni kita main masjid ni pun masih ada anak-anak yang tidak mengerjakan solat semayang ni dia tajuk khas panjang sejam 30 minit tajuk dia je betapa Nabi kata ke aku kalau boleh nak rumah kalau orang tak main semak yang berjemaah Nabi kata pemisah di antara Islam dan kufur ialah salat pemisah di antara Islam dan kufur ialah meninggalkan salat tinggal salat tu masuk belah ni sebab tu mazhab Hanbali mazhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal orang yang meninggalkan salat dihukum sebagai kafir tidak dikafankan tidak dimandikan tidak disolatkan dan tidak dikebumikan di perkuburan Islam besar semayang ni besar solat dan di Malaysia untuk pengetahuan kita semua seperti mana yang selalu disebut oleh ustaz-ustaz lain di Malaysia 80 hingga 85% umat Islam di Malaysia tidak mengerjakan semayang Tuan-tuan buka internet Tengoklah mana-mana kajian pun Tuan-tuan akan tengok paling rendah 80% Statistik Amal tuan-tuan Baru semayang Allahu Rabbi Tuan-tuan pelah satu lagi je dosa Tak payah tambah lagi 13 dosa lain Salat Plus Zina Habis Hancur terus masyarakat tajuk zina kalau saya bentang kat tuan-tuan la juga tuan-tuan balik cek anak-anak. Saya rasa tuan-tuan akan start motor balik cek anak-anak Kalau bentang tajuk zina. Ni tajuk zina tak mau cakap ke? Eh? Semahyang ngam dulu. Sebab semahyang yang baik, semahyang yang sempurna, semahyang yang diterima oleh Allah akan mencegah diri orang yang semayang itu daripada melakukan kemungkaran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan, budak kalau dia buah tera mana pun tapi kalau dia semayang buah dia ada hak. Percayalah. Buah macam si mana ustaz? Alah, buah balik lambat 12:30 baru malam baru balik buah sat rokok, buah aduk, suka melepak. Muda kalau dia buah terang pun kalau dia semayang jahat dia ada perenggan insyaAllah tapi kalau budak tu dia jahat dia campur dengan tak semayang maka jahat dia tidak bersempatan saya cakap atas dasar saya pernah berjumpa dengan lebih 100 ribu pelajar termajar Sampai hari ini hampir semua universiti panggil saya ceramah. Alhamdulillah hampir semua. Perlis sampai Sarawak. Bulan ni UiTM Shah Alam. Hmm. Hampir semua. Saya dah jumpa ratus ribu anak-anak remaja. Bila saya masuk ceramah di sekolah menengah, saya akan tanya beberapa soalan sebelum mula ceramah, antaranya semayang. Dan tak pernah saya jumpa sekolah menengah yang 50% pelajar dia solat, tak pernah. Bila kita baca kajian, kajian universiti, kajian orang perseorangan, kajian-kajian dalam internet, tuan-tuan boleh tengok banyak kajian, bila mereka sebut 80% orang Islam Malaysia tak semayang 85% umat Islam Malaysia tak salat Benda tu dapat dibuktikan Kita sendiri buktikan Bila kita tanya Allahu Akbar betul ya rupanya Memang tak semayang Apa lagi kebaikan yang kita harapkan Daripada seorang anak yang tidak mengerjakan semayang Maka tak ada kebaikan Sebab satu orang manusia Bila dia tak semayang dia buatlah seribu kali umrah Dia bacalah Quran sehari 30 juzuk Dia bersedekahlah sebulan 50 ribu pun Nescaya kesemua ibadat dia tidak diterima dan ditolak mentah-mentah oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tuan-tuan, apa kunci Allah terima semua jenis ibadat? Salat Ketika Nabi Ibrahim meninggalkan anaknya Ismail Ini cerita tak sah sikit je waktu Nabi Ibrahim tinggal anak dia Ismail dia nak balik pergi ke Palestin tinggal Ismail tinggal Hajar Ismail masih menyusu biwadin ghairi zi di suatu lembah iaitulah kota Mekah yang kata Al-Quran bukan sahaja pohon tidak ada zar'in bermaksud rumput-rumput juga tidak tumbuh di kota Mekah pada ketika itu pohon renek tuan Betapa kering kontangnya kawasan Mekah ketika itu zar'un pun tidak tumbuh, pohon renek pun tak tumbuh. Tuan-tuan, bila Nabi Ibrahim tinggal, hilang je Ismail dan dan Hajar daripada pandangan rupa-rupanya dia pun Nabi Ibrahim pun tak tahan ayah tuan-tuan ayah Nabi Ibrahim bukan robot dan Nabi Ibrahim bukan malaikat dia ayah dan dia manusia dia tak tahan dia berhenti lalu dijulangkan kedua-dua tangannya ke langit Nabi Ismail Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah dan doa itu dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Allah rakam doa tu. Ayah ayah hak depan tak sat dia tak kata apa ni. Waktu depan Ismail depan ajar dia duk kontrol je. Bila dia jalan sikit hilang je. Dia julang tangan. Dia kata Rabbi. Ya Allah, Aku sudah melaksanakan arahanmu meninggalkan anak dan isteri ku di suatu tempat Bukan saja manusia tak ada Binatang tak ada Pokok tak ada Ayam setitik pun tak ada Indakai inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus Apa tuan-tuan? Nombor satu yang Nabi Ibrahim minta dengan Allah ialah ya, ya Allah Jadikanlah anak dan isteri ku di kalangan mereka yang mendirikan solat Penting tak solat kan? Sepatutnya nombor satu Nabi Ibrahim minta apa dia? Makanan, minuman, perlindungan daripada binatang buah Kalau ada lalu sesat, rimau, kau lalu dah situ tetapi yang diminta oleh Nabi Ibrahim Hak ni ayah-ayah bambik patian. Kalau ada anak-anak yang masih belum melakukan solat Pulun sebelum kita pejam mata Pulun habis-habisan Mohon kepada Allah subhanahu ta'ala Habis-habisan Kata Nabi Ibrahim Doa pertama yang Nabi Ibrahim minta Rabbana liyutimus salat Ya Allah Satu je aku nak minta jadikan belahan mereka di kalangan yang orang-orang yang mendirikan solat. Sebab Nabi Ibrahim tahu bila orang itu mendirikan solat, benda solat itu akan menjaga dia dari segala kejahatan dan juga segala kecelakaan. Nabi Ibrahim tahu kenapa dia minta anak dan isteri dia supaya Allah bagi kekuatan untuk solat. Nabi Ibrahim nak ajak bahwasanya solat yang boleh memberikan ketenangan kepada kehidupan isteri dan anak dia. Nabi Ibrahim najak bahawasanya salat yang akan menjamin bahawa anak dan isteri dia akan dipelihara dan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dia doa liqimus salat. Bukan dia kata ya Allah nak minta satu aja. Rumah sebilik tak apa dah, ada belayang, tiih apa semua. Lepas tu tak meminta apa dah. Patutnya hak tu Maka kita kalau hari ni, malam ni ada anak kita 2 3 orang ustaz. Besar-besar dah ustaz. Umur 20 lebih lah. Nak suruh apa ustaz? Dia pun ada anak dah. Tapi tak semayang Kita tahu anak kita tak semayang Dan anak kita sudah ada anak Bermaksud cucu kita juga nanti tak semayang Allahu Akbar Orang bina keluarga, anak cucu cicit masuk syurga. Kita bina keluarga, anak cucu cicit keturunan kita. Semua hak jenis tak masuk, tak masuk syurga. Walayyadzubillah. Nak doa apa ustaz? Besar belakang dah, kerja dah. Pakat ada anak dah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nabi Zakaria salam ajak kita. Ni Nabi Zakaria pula. Kita tengok. Nabi Zakaria Nabi Zakaria ni Allah uji dia macam Nabi Ibrahim tak ada anak tapi dia dahsyat lagi apa dahsyat dia? Nabi Zakaria AS sudahlah sampai tua tak ada anak isteri dia memang mandul ni Allah sebut dalam Quran ni bukan kita sebut isteri Nabi Zakaria Allah jadikan aqim aqim ni mandul tuan-tuan yang dirahmati Allah betapa Nabi Zakaria ini husnul dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun semenjak muda berkahwin dia tahu isteri dia mandul, dia tetap mohon kepada Allah Rabbila taj'alni fa Rabbila tadharni fardan. Jana ayat dia ayat Nabi Nabi Zakaria mohon mohon zuriat. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin ada ayat tu ya Allah janganlah tinggal aku tak ada waris Nabi Zakaria sehinggalah uban memenuhi kepala Zakaria alaihi salam Nabi Zakaria masih melantunkan doa yang sama dalam keadaan dia tahu dia dah tua isteri dia dah tua campur pula satu lagi sebenarnya isteri dia daripada muda pun memang tidak melahirkan anak. Tetapi keadaan dan suasana itu tidak menjadikan Nabi Zakaria berputus asa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehinggalah keajaiban berlaku. Ni kata doa ni tuan-tuan, doa. Berdoalah kerana ia adalah ibadah kalian. Walaupun benda yang kita minta tu agak-agak pada pandangan mata manusia dia adalah mustahil tetapi selama mana benda yang kita minta itu adalah ibadah, benda yang baik, mohon anak kepada Allah, mohon ya Allah bagilah anak ya Allah. Nabi Zakaria kata, ya Allah, janganlah tinggal aku atas muka bumi ni tak ada waris. Bagilah seorang anak soleh. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah makbulkan doa Zakaria alaihi salam. Malaikat mai bagitahu wahai Zakaria Isteri Nabi Zakaria duduk belakang Duduk belakang tirai Malaikat Mai Wahai Zakaria Inna nubashiruka bi'ula minismuhu Yahya Wahai Zakaria Allah suruh buat Mai berita gembira Allah nak bagi anak kepada kamu Nama dia Yahya Tergelak-gelak Isteri Nabi Zakaria duduk belakang ni Tergelak sampai dengar ke depan Dia tergelak lah Dia dah lah umat dah dia pun dah tua Nabi Zakaria pun tua Dia dah mandul daripada muda pula Dia kata macam mana Nak boleh anak kami ni Tua tuan Malaikat tu jawab Begitulah apabila Allah subhanahu wa ta'ala Mengkendaki sesuatu Allah akan buat sesuatu yang Allah kendaki Akhirnya Isteri Nabi Zakaria mengandung Bersama dengan Nabi Zakaria lah, lah Mengandung dapat anak dinamakan sebagai Yahya Rasul pula Allahu Rabbi dengan sebab tu Nabi Zakaria dan semua Rasul ajak kita teruskan meminta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah jadikanlah anak kami di kalangan mereka yang mendirikan salat terus minta ramai orang tuan-tuan belah tahun dia minta setelah dia berputus asa setahun dua Kemudian Allah Ta'ala tunjuk semua hak dia minta jadi ke anak dia. Hak berubah. Tuan-tuan, berapa ramai keluarga, ni bukan contoh ha, hak berlaku. Berapa ramai keluarga, 12 tahun ada satu keluarga, 12 tahun anak dia nakai. 12 tahun. Dadah apa yang anak dia tak ambil. Perempuan mana yang anak dia tak bawa daripada muda ni tapi si mak ni yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala tak berhenti berdoa tak berhenti berdoa tak berhenti berdoa tak berhenti berdoa sampailah mak ni berasa macam putih asa bila dia rasa putih asa waktu tu Allah bagi anak tadi berubah subhanallah berubah boleh berubah tuan semua dengan kuasa kuasaan Allah kalau wanita mandul pun Allah boleh bagi lahirkan anak ni apatah lagi anak kita yang memang boleh jadi baik maka diajar oleh para nabi alaihi musallatu wasallam untuk kita terus berdoa kepada Allah subhanahu wa taala